Assalamualaikum dan selamat datang dari KLCC, Taman KLCC. Fashion Week. Ramai orang. Suria KLCC, Petronas Twin Towers, dan Taman KLCC. Wow.那这样你得多快？哎，我帮你拿着。Taman KLCC paling cantik di Kuala Lumpur, dan paling cantik di Malaysia. Ramai orang datang sini.
Wow, ombak KLCC. Bangunan tinggi tertinggi. Oh, Masya Allah. Subhanallah. Adhan Maghrib di Masjid Asyakirin, Taman KLCC, Kuala Lumpur. Allah Jalla Jalla. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilahe illallah. Salat.
Masjid Syakirin. Ramai orang.